Nama bekas penyerang negara Akmal Rizal Ahmad Rakhli kini semakin kuat dicanang sebagai jurulatih skuad bawah 23 Malaysia yang baru. Selepas Ella Warasan mengumumkan peletakan jawatan beliau sebagai jurulatih skuad bawah 23 awal minggu ini, beberapa nama mula dicanang sebagai pengganti beliau seperti Nafuzi Zain, Yusri Chelah, Nizam Jamil dan Akmal Rizal. Bagaimanapun, nama Akmal Rizal semakin panas dikaitkan dengan jawatan itu, ini selepas bekas penyerang Kedah Darul Aman FC itu memuat naik satu ciapan di X hari ini. Ciapan tersebut berbunyi, "Moga dipermudahkan." Dalam ciapan sama, Akmal Rizal turut memuat naik gambar Wisma FAM di Kelana Jaya. Walaupun tujuan kedatangannya ke badan induk bola sepak itu tidak diketahui, ada yang sudah mengagak, beliau kini pilihan utama untuk jawatan jurulatih Harimau Muda. Satu nama yang dijangka gembira dengan pelantikan Akmal Rizal ialah penyerang Harimau Kumbang, Alif Ikmal Rizal Anwar. Di bawah bimbingan bekas peledak Selangor FC itu, beliau sudah menjaringkan 6 gol dalam semua kejohanan musim ini. Alif turut mencipta nama sebagai penjaring terbanyak Piala AFF Bawah 23 2023 pada Ogos lalu. Selain membantu skuad negara menduduki tempat keempat Piala AFF Bawah 23, beliau juga membantu Harimau Muda layak ke Piala Asia Bawah 23 2024. Sekiranya FAM mahu Akmal Rizal sebagai pengendali skuad bawah 23 kebangsaan, mereka perlu membayar pampasan kepada Pening FC. Beliau difahamkan masih mempunyai baki kontrak setahun dengan pasukan dari utara tanah air itu.